guys, assalamualaikum dan selamat pagi semuanya. Siapa yang baru join live Sheila ni, boleh like and share guys Sheila punya live ni. Clear kah line? Cantik kah juga kita punya line? Clear Sheila punya muka tu. Okey, Sheila mulalah ya. Assalamualaikum dan selamat pagi. Siapa yang baru join Sheila punya live ni, tolong guys share and like. Siapa-siapa yang sudah buat begitu, sudah like and share tu, thank you banyak-banyak. Thank you so much. Okay, Sheila tidak mau panjangkan Sheila punya Sheila punya live untuk hari ini. Sheila mau buat yang santai-santai aja, yang simple-simple, yang mudah untuk kita faham lah. Okay, Sheila mau memperkenalkan dengan semua orang dengan salah satu vitamin, yang dimana vitamin itu adalah Immutable. Dia Immutable ni adalah vitamin, dia adalah suplemen, dimana suplemen itu adalah makanan tambahan yang sangat sesuai dimakan oleh lelaki dan juga perempuan bermula dari umur 7 tahun dan ke atas. Okay, Immutable ni, vitamin ni, dia mampu mengglowingkan, memutihkan, menyekatahkan. Lepas tu dia akan menyekatahkan kulit muka dan juga seluruh kita punya badan. And then kebaikan dia juga akan menjadikan kulit kita glowing. Lepas tu dia menghasilkan sel kulit baru, di mana sel kulit lama kita yang tidak diperlukan oleh kulit muka kita, kulit badan kita, dia akan secara natural akan dibuang lah, gitu. Lepas tu dia mengecilkan liang pori. Siapa-siapa yang ada liang pori yang tersumbat, liang pori terbuka, liang pori yang besar-besar tu macam Sheila sendiri, liang pori Sheila sangat-sangatlah besar dan juga terbuka, yang itulah mengakibatkan jerawat. Lepas tu itu muka Sheila dululah. Sekarang ni Sheila konsisten, alhamdulillah Sheila punya keberkesanan tu nampak sudah. And then dia mengecutkan jerawat, sangat-sangat bagus sebab dia kasih kecut jerawat. Lepas dia mengecutkan, dia akan menghilangkan tu jerawat secara perlahan-lahan. And then dia akan menghilangkan parut lama. Siapa-siapa yang di muka tu ada parut lama, dia akan secara perlahan-lahan menghilangkan parut lama tersebut. And then dia menguatkan sistem imunisasi, menguatkan sistem pertahanan, antibody badan kita. Kalau antibody badan kita kuat, lepas tu tahan, and then kita punya dalaman pun sihat, lepas tu jerawat pun tiada, kulit muka pun licin, berseri-seri. Boleh amalkan Immutable setiap hari. Lepas tu cara makan dia, kunyah-kunyah aja, paling simple, tak payah mau sakit kepala, tak payah mau pikir panjang. Ambil sebiji setiap hari, kunyah-kunyah, lepas tu minum air putih banyak. Yang penting konsisten, and then lepas konsisten tu minum air putih banyak, secara perlahan-lahan kulit muka kita akan kelihatan glowing. Bukan begitu, kita mau kulit muka kita sihat, tidak jerawat, glowing. Lepas tu dia mampu merawat kita punya kesihatan dari dalam. Ini kan vitamin kan mampu merawat kita punya vitamin Immutable ni. Dia mampu merawat kita punya kulit muka dari dalam. Dia akan merawat juga kesihatan kita dari dalaman. And then sangat bagus dan juga sangat sesuai dimakan oleh lelaki dan juga perempuan bermula dari umur 7 tahun dan ke atas. Dia punya bahan-bahan ada ekstra kambing,
susu kambing, dimana dia juga ada ekstra kurma. Kurma pun sangat bagus untuk kesehatan. Susu kambing pun memutihkan kulit, menghaluskan, and then ada ekstra madu. Tuan-tuan dan puan-puan pun tahu madu itu sangat bagus untuk kesehatan. Madu kan obat. And then extra orange, dimana extra orange ini adalah menguatkan antibody kita. And then dia ada vitamin A, B, and C. Vitamin A, B, and C memang sangat perfect lah, sangat bagus, sebab dia punya vitamin bukan setakat 1 tapi 3. Sangat syok lah, kena makan lah, kena try. And then dia ada extra mutiara, dimana ekstra mutiara itu akan membuat muka kita sentiasa kelihatan awet muda. Lepas tu bila awet muda, kita pun sentiasa ceria, senang hati, happy kan. And then dia ada collagen ikan salmon, dimana collagen ikan salmon itu adalah menghaluskan kulit, membuat kulit muka kita sentiasa kelihatan muda. Lepas tu glowing, kasih repair kita punya skin lah, daripada yang bermasalah kepada tidak bermasalah. Bukan setakat mengecutkan jerawat, tetapi juga akan merawat tumit kaki merekah. Macam Sheila dulu, muka Sheila sangat-sangat berjerawat, lepas tu sensitive skin, and then memang sangat-sangat banyak masalah lah, dimana Sheila sangat-sangat stres memikirkannya. Setelah menjumpai Iim Beauty Chobal, selepas tu Sheila konsisten, masalah itu tiada lagi. Masalah itu akan perlahan-lahan akan berkurang. Selepas itu berkurang, baru dia hilang. Yang penting konsisten. Bila kita konsisten, setiap hari makan, setiap bulan makan, lepas tu minum air putih banyak, secara perlahan-lahan akan kulit muka kita akan cerah, glowing gitu. Nampak comel lah, nampak muda, nampak cute kan. Siapa nak mau nampak muda kan, nampak cute. Vitamin E Beauty Chobal ni dia bukan setakat vitamin untuk kasih cantik, malah dia juga membuat kita punya kesihatan bertambah baik, sebab dia menguatkan sistem imunisasi badan kita, dimana dia mampu menguatkan antibody, menghilangkan restu, merawat kulit berjerawat, merawat kulit kaki merekah, and then merawat jeragat, merawat kulit kulit berminyak. Siapa-siapa yang macam Sheila dulu, kulit muka Sheila sangat berminyak, lepas tu berjerawat. Selepas mengamalkan Iim Beauty Chobal, masalah itu sudah tiada lagi, sudah selesai. Okay, sebotol ni harga dia RM80, sangat sesuai dimakan untuk lelaki dan juga perempuan, dimana umur yang sangat sesuai dimakan adalah bermula dari umur 7 tahun dan ke atas. Budak-budak pun boleh makan guys, bikin comel. And then cara pengambilan dia, ambil sebiji setiap hari sebelum sarapan. Pastikan sebelum sarapan kunyah-kunyah je. Simple kan, best kan. Lepas tu dia akan automatically menjaga kesihatan kita dari dalaman, lepas tu menjaga kesihatan kulit muka kita dari luaran. Dia akan hilangkan jerawat. Memang sangat best lah. Jadi kamu orang yang di luar sana itu wajiblah try Iim Beauty Chobal untuk kita punya kesihatan, lepas tu kita punya kecantikan. Sebotol RM80, 2 botol RM140. Free dia punya poster seluruh Malaysia guys. Satu botol ni dia ada 30 tablet, di mana dia tahan untuk sebulan. Sebiji sehari, 30 tablet untuk 30 hari lah. Jimat guys, sudahlah jimat. Lepas tu kita pun sihat, kulit muka pun sihat, kita pun happy, ceria, kesihatan pun terjamin. Dapatkanlah Iim Beauty Chobal dari Sheila. Siapa yang berminat boleh PM Sheila aja di nombor 0109699464.
sangat sesuai dimakan oleh lelaki dan juga perempuan, bermula dari umur 7 tahun dan ke atas. Apabila kita konsisten minum air putih banyak, dia punya kesan perlahan-lahan akan kelihatan. Sheila sendiri jual dan juga Sheila sendiri makan. Lepas tu Sheila konsisten. Rugi ndak beli vitamin E Beauty-able ni. Sebab dia mampu menjaga kita punya kesihatan. Lepas tu dia mampu menjaga kecantikan luar dan juga dalaman. Sesuai dimakan oleh lelaki dan perempuan. Ibu mengandung pun boleh makan. Perempuan time period pun boleh makan juga E Beauty-able. Siapa-siapa ada pertanyaan, berminat, boleh je WhatsApp Sheila di nombor 0109699464. Okey lah guys, Sheila mau end live sudah. End live. Siapa-siapa berminat, siapa-siapa mau try, mau comel, mau cantik putih gebu di hari raya nanti dan juga hari-hari seterusnya, boleh WhatsApp Sheila di nombor yang Sheila pin di bawah itu, 0109699464. Beli vitamin E Beauty-able, dapat kesihatan yang baik, dapat kulit yang cantik berseri-seri. Jom guys, sihat bersama Iim Beauty-able, cantik sihat bersama Iim Beauty-able. Okey lah guys, Sheila mau end live. Apa-apa pun WhatsApp Sheila di nombor Sheila tu ya. Nanti Sheila reply message kamu satu-satu. Siapa-siapa yang sudah share, siapa-siapa yang sudah like tu, thank you banyak-banyak kepada korang lah. Thank you banyak-banyak. Nanti Sheila buat live lagi. Kalau boleh, tengoklah. Tengok Sheila buat live. Apa-apa pun thank you. Bye-bye guys. Assalamualaikum. Sayang kamu semua. Bye-bye.